So sebelum ni, coaching director macam ada tanya saya ada interest nak join BM. So at first saya pun ada sebab saya dah stop main dah dekat 5-6 tahun. So saya pun ada buat saya punya academy kat luar sendiri dah dekat 6 tahun. So bagi saya sebelum ni yang saya coaching, yeah, maybe I would say budak lah, social lah. But after this, recently I pergi island coaching untuk yang island punya national team. But that one is based on contract basis. So masa dia tanya saya nak join ni, bagi saya ialah satu platform yang baru untuk serve balik yang dulu saya as a player, sekarang as a coach sebagai Malaysia. So I try to share my knowledge, share my experience. So saya harap dapat buat coach yang bagus, boleh bawa pemain yang bagi mereka naik lah. Ini yang saya fikir. Kita ada discussion dengan coach Flandy lah, macam mana bawa player training, apa yang strong point, weakness, apa training program yang kita harus jalankan. So sebagai saya punya tanggungjawab, saya ialah mantu coach Flandy untuk melaksanakan program dia. So kita boleh jalan boleh jalan dengan direction yang sama. So bagi saya yang paling penting ialah boleh solve player punya problem, mereka hadapi masalah apa. So kita kena start dari communication, so understanding mereka, apa yang mereka perlu, apa yang mereka nak tahu more dari segi inilah. So saya bantu coach Flandy. So kita akan, dia pun beritahu saya fokus ialah next year Olympic pun dekat 5-6 bulan, then paling terdekat ni ialah Thailand Open. So bagi sebagai coach, saya rasa saya pun nak player saya, semua player ada result bagus. Tapi bagi saya sendiri punya side, saya pendapat, saya rasa saya lebih pentingkan yang proses dia nak macam mana training, nak communicate, yang tu saya kena buat bagus lah. So maksud saya itu yang matlamat saya untuk tolong coach Flandy untuk dalam dalam part inilah. Saya rasa proses tu sangat penting lah bagi saya, so that result memang penting. Saya rasa semua coach pun player bagus. So tapi saya dalam part ini, saya harap saya dapat boleh melaksanakan dengan bagus lah.